Didik TV KPM. Didik TV KPM. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Alright, hari ini anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman, host anda dalam Sukses SPM 2021. Tapi macam biasa murid-murid, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa menjaga, sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright murid-murid, hari ini kita nak belajar satu topik yang cukup menarik, iaitu topik geografi. Ha, tapi sebelum tu murid-murid, apa khabar semua yang duduk di rumah sana? Harap-harap semua dalam keadaan baik-baik, dalam keadaan tenang-tenang je kan? Ha, jangan keluar dari rumah, stay safe, stay at home dan kita akan berjaya. Yang paling penting sekali, dekat rumah sana kan, tolong mak ayah kita, jangan susahkan mereka, kemas bilik sendiri, tolong mak kita kemas dapur dan yang paling penting, jangan ponteng kelas. Alright, dan kita nak tengok siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, jom kita saksikan profil guru kita. Kita bersama dengan guru kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Panglima Perang, Tengku Muhammad Kuatan Pahang. Ha, saya dengar nama sekolah ni pun mesti murid-murid dia semua macam Panglima Perang kan. Kita bersama dengan Cikgu Kamarul Zaman. Apa khabar Cikgu? Ya, baik Aiman. Tapi nama glamour Cikgu, biasa murid-murid panggil apa Cikgu? Saya lebih dikenali Cikgu Kamar. Cikgu Kamar. Ya. Alright. Jadi Cikgu, kita nak tanya Cikgu, dah berapa tahun berpengalaman dalam subjek ni Cikgu? Saya mula mengajar 2001. Oh, 2001. So, sekarang dah 21 tahun lah. Masya Allah, 21 tahun. Orang kata semua jenis bumi ni Cikgu dah kaji dah. InsyaAllah. Orang kata geografi ni kan? Baik Cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu, boleh Cikgu? Boleh. Okey, dipersilakan Cikgu. Kita kenakan cecair pembasmi kuman. Baik cikgu, hati-hati. Okey, dan saya pula cikgu. Okey, sila. Baik, cikgu saya nak tanyalah cikgu. Ya. Apa topik yang menarik ataupun benda yang kita nak bincangkan pada hari ini di studio dan juga bersama dengan murid-murid kita di rumah sana cikgu. Dipersilakan. Okey, hari ini kita akan belajar KSSM tingkatan 4 bab 8, iaitu proses gerakan jisim. Okey, gerakan jisim tu maknanya macam gerakan tanah ke cikgu? Betul. Aiman pandai, boleh ambil geografi ni. Oh. Okey, gerakan jisim ni ialah gerakan jisim kan, jisim satu bahan, satu benda yang boleh turun tu. Dia panggil pergerakan jisim lah. Biasanya dari atas bukit lah, tinggi ke tempat rendah. Okey, maknanya kita kena tengok apa faktor-faktor dia dan kenapa boleh bergerak tu dan adakah daripada kesilapan kita sendiri? Lepas ni cikgu akan cerita, boleh cikgu? Betul. Okey, dan kawan-kawan saya dah bersedia cikgu untuk bersama dengan kita pada hari ini. Boleh kita jemput mereka masuk kelas cikgu? Sila. Okey, dipersilakan kawan-kawan saya. Hai, assalamualaikum semua. Apa khabar Hai, semua? Assalamualaikum. Okey, cuba lambai sikit. Lambai sikit. Alright, baik. Mereka dah bersama dengan kita pada hari ini, cikgu. Tapi sebelum tu, apa kata saya nak berkenalan dulu dengan mereka. Boleh, cikgu? Boleh. Baik, kita nak mulakan yang pertama. Kita bersama dengan Qurratul Ain. Boleh kenalkan diri anda dan juga apakah cita-cita anda. Silakan. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Qurratul Aini binti Muhammad Syukri, dari sekolah SMK Tengku Panglima Perang Tengku Muhammad. Cita-cita saya ingin menjadi cikgu. Okey, baik. Kalau tanya cikgu, kena tanya cikgu. Cikgu Kamar. Alright. Dan seterusnya, kita nak tanya pula Nadia. Boleh kenalkan diri anda dan apakah cita-cita anda? Hai, nama saya Nur Nadia Karesan. Saya dari SMK Tengku Panglima Perang Tengku Muhammad dan cita-cita saya nak jadi seorang arkitek. Dan kita ada seorang hero hari ini cikgu. Kita bersama dengan Danusha. Boleh kenalkan diri anda dan cita-cita anda. Hai,
Saya Danushin Sivarajah dari SMP Tengku Panglima Perang Tengku Muhammad, Kuantan, Pahang. Saya ingin menjadi pensyarah. Oh, okey. Nampak gaya pensyarah tu dah ada lah. Okey, baik cikgu. Seterusnya, kita nak bersama dengan Yusra. Boleh kenalkan diri anda dan cita-cita anda. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Wan Yusra Akilah, Dewan Mahmud Sofi. Saya dari SMK Tengku Panglima Perang Tengku Muhammad. Cita-cita saya nak jadi cikgu. Okey, ni cikgu yang rambut dah ni ya. Dah dua orang dah cikgu dah ni. Yeah. Okey, baik. Seterusnya, kita nak berkenalan pula dengan Maisara. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Alisa Maisara binti Muhammad Syafi'i dari Sekolah SMK Tengku Panglima Perang Tengku Muhammad Kuantan Pahang. Okey cikgu, yang ni murid-murid cemerlang kita lah cikgu ya. Ya, insyaAllah. Bakal-bakal okay. A plus saya. Bakal-bakal A plus. Subjek ni senang ke susah cikgu? Biasa senang. Murid boleh skor ke? Senang, boleh insyaAllah. Kalau dia orang buat latihan, ikut cakap cikgu, insyaAllah. Yes, itu kata kunci je. Ikut kata, orang kata ikut kata cikgu lah. Dan kita ada murid yang terakhir. Saya terlepas pandang pula cikgu. Iaitu Syah Mina, tertinggal dia seorang kan. Boleh kenalkan diri anda dan apakah cita-cita anda? Silakan. Hai, saya Nur Syamina Nabila binti Abdul Razak. Saya dari SMK Pusat Pendidikan Pertanian Tun Razak, Jalan Tok Pahang. Cita-cita saya nak jadi tentera. Okey, baik. Terima kasih kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Tadi cikgu kata mudahlah murid-murid subjek ni. Orang kata apa, kalau setakat nak dapat A tu memang senang sangat. Dan kita nak tanya murid pula cikgu ya. Boleh. Betul ke mudah subjek ni? Kita nak tanya kepada Yusra. Yusra, boleh tak bagi komen sikit lah. Apa pandangan awak tentang topik kita pada hari ini? Silakan. Pada panggil saya, subjek geografi ni sangat seronok dan menarik untuk kita belajar dan mudah untuk dipahami dan mudah untuk skor dalam peperiksaan. Okey, dan kita nak tanya seorang lagi boleh cikgu? Boleh. Kita nak tanya kita punya pensyarah lah. Okey, Danusha. Boleh bagi tahu sikit apa pandangan anda tentang pembelajaran topik kita pada hari ini? Silakan Danusha. Boleh. Bagi saya, mata pelajaran geografi sangat mudah dan seronok untuk membaca. Dan saya harap saya boleh dapat A plus dalam mata pelajaran geografi. Ini satu kata-kata yang cukup confident cikgu ya. Cikgu pun rasa sejuk. Cikgu pun rasa sejuk. Jati datang jauh-jauh tau. Dari Kuantan, Pahang. Terima kasih kita ucapkan kepada murid-murid kita. Dan kita doakan semua dapat A plus dalam subjek ini. Geografi. Cikgu, bergegar cikgu. Tanah kita rata ke tak ni? Gegaran ada. Gegaran ada ya? Okey. Tapi sebelum tu cikgu, saya nak cek jap meja ni. Kenapa dia bergegar tadi? Kita berehat seketika. Baik, murid-murid jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, kembali dalam Sukses SPM 2021. Saya kalau subjek geografi ni cikgu, saya ingat lagi. Buku nota dia memang cukup tebal cikgu eh. Betul. Waktu saya SPM dululah. Tak tahu tahun bila, itu rahsia. Pelajar cemerlang ni kalau tulis banyak pelajar cemerlang. Tu orang kata sebab kalau geografi ni orang kata kena banyak buat latihan. Betul, betul ke cikgu? Dia seronok belajar geografi sebab dia boleh buat grafik. Dia boleh ingat pengalaman sebelum ni. Itu seronoknya. Sebab tu ramai yang boleh tulis panjang. Betul lah cikgu. Jadi kalau kita faham geografi ni adalah orang kata apa, tempat kita sendiri, tak kira di bandar, di kampung dan sebagainya, kita dapat tahu tentang geografi kehidupan kita. Jadi murid-murid kita dah bersedia ke belum untuk mulakan kelas kita pada hari ini? Kalau dah bersedia, tunjuk sikit muka, senyum sikit. Tunjuk good sikit. Okey, boleh murid-murid? Alright, murid kita dah bersedia dah cikgu. Untuk mulakan kelas kita pada hari ini. Jadi cikgu, topik kita pada hari ini proses dan kesan gerakan jisim. Dipersilakan cikgu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Kama, okay, dari SMK Tengku Panglima Perang Tengku Muhammad. Hari ini kita nak belajar geografi untuk unit 8, bab 8, gerakan jisim. Okay. Dah bersedia pelajar? Okay. Baik, kalau kita tengok gambar ini, inilah contoh gambar pergerakan jisim. Okay. Ada empat gambar saya dah masukkan kat sini. Okay. Jadi kita akan belajar empat gerakan jisim pada hari ini. Okay. Bab 8, proses dan kesan gerakan jisim.
Okey. Apa yang murid pelajar akan belajar pada tajuk ini ialah menjelaskan konsep dan jenis gerakan jisim, menghuraikan faktor yang mempengaruhi gerakan jisim, menghuraikan proses kesultan, aliran lumpur dan tanah runtuh, menjelaskan kesan aliran lumpur dan tanah runtuh terhadap manusia dan alam sekitar, dan membahaskan langkah-langkah mengurangkan risiko berlakunya gerakan jisim. Okay, ada 5 perkara yang kita akan belajar. Kita pergi yang pertama, 8.1, konsep dan jenis gerakan jisim. Okay, apa itu gerakan jisim? Gerakan jisim ialah merujuk kepada pergerakan bahan. Jisim itu bahan, atau regolit seperti tanah, batuan dan lumpur menuruni cerun akibat tarikan graviti bumi. Ya, memang tanya tadi kan? Okay, itu gerakan jisim. Okay. Dia mesti ada kawasan tanah tinggi, kawasan cerun. Dan dia akan menuruni cerun. Itulah gerakan jisim. Okay, kita tengok kat sini, ada 2 gambar kat sini. Gambar pertama, mungkin kita boleh bezakan dengan gambar kedua. Uish. Yang mana cepat, yang mana perlahan. Baik, ada 2 jenis ataupun 2 cara gerakan jisim berlaku. Yang pertama, pergerakan perlahan. Yang kedua, pergerakan cepat. Okey. Pergerakan perlahan, ada 2 jenis gerakan jisim. Kesultan tanah dan gelangsar tanah. Anda tengok, ada satu perkataan gelongsoran dengan gelangsar tu. Selalu pelajar akan keliru. Okey, itu pergerakan cepat. Okey. Gelongsoran. Macam dekat-dekat kan, Aiman? Betul. Gelongsoran dengan gelangsar. So, gelongsoran, pergerakan cepat. Ataupun kita panggil juga tanah runtuh. Yang kedua, aliran ataupun banjir lumpur. Okey, kita tengok kat situ. Tanah runtuh dengan bawah banjir lumpur. Ada perbezaan lah. Nanti kita akan jelaskan. Okey, saya akan jelaskan. Baik, pergi yang pertama. Ini pergerakan perlahan. Ha, pelajar? Boleh, boleh. Pelajar? Boleh, eh? Jangan serius sangat. Okey. Okey. Okay, kita pergi yang pertama. Kesultan tanah. Saya ada rajah kat situ. Okey, kesultan tanah ialah pergerakan tanah atau puing-puing batu dekat atas permukaan tanah tu kan dah ada batu, ada pasir. Okey, kita panggil puing-puing. Ya, puing-puing tu kecil lah, memang. Puing tu kecil, menuruni cerun secara perlahan dalam jangka masa panjang. Okey, dalam jangka masa panjang dia akan menuruni cerun. Okey. Kita tengok kat sini, ada gambar ni kan, rajah ni. Ada cerun tapi dia tak curam, dia landai. Okey, bila berlakunya hujan, dia akan bawa air tanah itu sekali turun sikit-sikit dalam tempoh yang panjang. Okey. Kesultan tanah boleh dilihat pada kedudukan objek. Kita nak tahu berlaku tak kedudukan objek itu berubah ke tak hasil daripada kesultan tanah ini. Kita nampak ada pagar runtuh, mungkin condong pagar tu, tiang pagar pun condong, pokok pun condong. Ya, itu menunjukkan ada pergerakan tanah. Okey. Okey. Yang kedua, masih lagi pergerakan perlahan, gelangsar tanah. Okey. Yang ini kalau kita tengok gambar, ada tak berlaku dekat Malaysia, pelajar? Oh, ini kalau berlaku ada tak, ni. Aiman, ada tak berlaku dekat Malaysia? Setakat ni tak pernah nampak tak lagi ada. Okey. Sebab apa? Warna putih tu apa? Salji, cikgu. Salji. Ataupun kita panggil juga glasier. Glasier. Okey. Jadi dia tak berlaku kat Malaysia lah, gelangsar tanah ni. Berlaku di kawasan glasier apabila lapisan tanah permukaan mencair dan lapisan bawah masih beku. Maksudnya, bila musim panas ataupun musim bunga, hujung musim bunga, salji tu akan cair. Lapisan di bawah, dia tetap beku. So, bila dia cair, dia akan sampai ke lapisan beku tadi. Jadi, dia bergelongsor lah. Turun ke bawah, dia panggil gelangsar lah, gelangsar. Jadi kita main gelongsor lah kan. Okey. Lapisan permukaan tanah menjadi lembap. Kenapa dia lembap? Sebab salji cair tadi. Dia akan masuk ke dalam tanah dan bergerak turun bersama-sama tanah tadi menuruni cerun. Itu gelangsar. Okey, kesan dia kita boleh tengok pada permukaan cerun tu, dia akan nampak berlekuk ataupun berbonggol lah, menunjukkan dia berhenti kat situ. Okey. Biasanya di kawasan Alaska. Okey, yang ketiga, gelongsoran tanah ataupun tanah runtuh. Okey, ni pergerakan cepat ya, pelajar. Ni pergerakan cepat. Berlaku di kawasan cerun yang curam. Okey, tadi cerun.
Ingatlah tadi cerun, ni cerun curap dan pemotongan cerun. Maksudnya cerun tu dah dipotong untuk bina jalan raya, untuk buat pertanian dan sebagainya. Jadi dia akan cepat berlaku runtuhan. Okey. Yang keempat, aliran lumpur ataupun banjir lumpur, ini pun cepat juga pergerakan menuruni cerun. Berlaku di kawasan kurang litupan tumbuhan. Maksudnya tak ada pokok, kurang pokok kat situ. Apabila hujan lebat, okay, banjir lumpur ni dikaitkan dengan hujan lebat. Dia akan membawa tanah tu bersama batu, puing-puing yang halus, sisa pembalakan, sisa pertanian, dia akan bawa sekali turun ke bawah cerun. Okey. So ada empat tadi ya. Pelajar kena ingatlah. Baik, 8.2. Faktor. Ha, apa sebab? Apa faktor yang mempengaruhi gerakan jisim? Okey, yang pertama, ketinggian cerun. Kita nampak dalam gambar, cerun tu tinggi, menunjukkan kawasan tu mudah untuk berlaku tanah runtuh. Okey. Bagi kawasan tanah tinggi yang bercerun curam dengan struktur tanah yang longgar, maksudnya kalau dia curam, lepas tu struktur tanah longgar. Kenapa dia longgar? Mungkin tak ada pokok, ada aktiviti dekat situ. So, dia akan mudah untuk mengalami tanah runtuh. Okey, faktor kedua, hujan lebat. Malaysia, Asia Tenggara lah biasanya akan mengalami hujan lebat. Okey. Kita menerima hujan lebih kurang 2600 mm setahun. Okey, hampir sepanjang tahun kita ada hujan. So, lama-lama dia masuk ke dalam tanah air hujan tadi, dia akan menuruni cerun dan menghasilkan aliran lumpur. Selalunya hujung tahunlah kita dengar kejadian aliran lumpur, tanah runtuh akan berlaku, kan? Ha, dalam surat khabar kita selalu dengar, kan? Dalam berita. Okey, boleh lagi ya? Boleh, cikgu. Boleh, silakan. Ya? Ha, kita, saya gabungkan terus ni. 3, 4, 5, 6 ni kepada satu perkataan, kurang litupan tumbuhan. Kenapa dia kurang litupan tumbuhan? Mungkin disebabkan oleh pembalakan, pertanian ataupun pembinaan lebuh raya. Jadi bila nak bina jalan raya, lebuh raya, pertanian, otomatik dia akan tebang pokok. Pembalakan akan berlaku. So, kurang litupan tumbuhan. Okey, aktiviti penebangan hutan dan pemotongan cerun di lereng bukit menyebabkan tanah tu terdedah. Okey, dah tak ada pokok, tanah tu terdedah dan akar pokok tidak dapat mencengkam tanah. Okey, akhirnya dia akan longgar, tidak stabil dan menyebabkan tanah runtuh berlaku dan banjir lumpur berlaku. Okey, faktor seterusnya, saya gabungkan dua kat sini ya. Yang ini gegar tadi. Ini gegar tadi. Yang ketujuh tadi, pengkuarian. Apabila pengkuarian ni ialah satu kerja pengorekan tanah di kawasan berbukit, kawasan ada batuan, dia letupkan, nak pecahkan batuan tu. Jadi letupan tu menyebabkan gegaran. Gegaran itulah nanti yang akan menjadikan tanah runtuh. Okey, yang kedua gegaran juga. Nombor 8 ni. Gempa bumi dan gunung berapi. Malaysia setakat ni insya-Allah lah tak ada, kan. Kita berada di luar lingkaran api Pasifik, kan. So kita tak ada gegaran. Kalau ada pun mungkin terasa je lah sikit terpias daripada negara jiran. Okey. Jadi apabila berlakunya kejadian gempa bumi dan gunung berapi, ada gegaran yang kuat, maka bila ada gegaran, tanah menjadi longgar. Contoh ni, kita nampak jalan raya jadi longgar, maka tanah runtuh akan berlaku. Okey? Okey, cikgu. Itu di antara faktor yang mempengaruhi gerakan jisim. Betul. Saya pun pernah juga, cikgu. Tiba-tiba rasa bergegar, cikgu. Katil. Ya. Rupanya mak saya yang goncang. Ya, suruh bangun semain subuh, cikgu. Itu bergegar juga, cikgu. Nasib baik tak sikap air. Okey, baik. Jadi kalau kita lihat kat sini, cikgu, saya nak tanya satu soalan. Bila mana, kadang-kadang orang tua kata, bila dalam keadaan hujan rintik-rintik, tiba-tiba mandi dekat sungai, cikgu, tiba-tiba kita tengok air itu menjadi keruh dan ada kayu-kayu yang lalu di aliran sungai itu, cikgu. Betul. Itu antara tanda-tanda bakal berlakunya keruntuhan ataupun air yang deras, cikgu, Tanda ranting, kayu yang daun ke apa, kan. Air keruh menunjukkan kawasan hulu dah ditebang. Maksudnya dah diteroka. Maksudnya air hujan jatuh, dia akan kena dekat tanah dan bawa tanah ke dalam air sungai. Sebab tu keruh. Air susu, kan. Bukan, orang kata macam teh ais. Okey, cikgu. Boleh kita terus lagi, cikgu? Baik, saya teruskan. Baik, proses kesotan tanah, aliran lumpur dan tanah runtuh. Okey, macam mana proses? Macam mana terjadinya
kesokatan tanah aliran lumpur dan tanah runtuh. Baik. Semua tiga ni ada berlaku di tropika lembap di Malaysia lah. Ha, seperti di khatulistiwa, di monsun tropika jiran kita lah. Ada di Thailand, ada di Vietnam, ada di Indonesia. Okey, mengalami kawasan tropika lebih kurang sama iklim dia. Okey. Yang pertama, kesokatan tanah. Okey, biasanya kesokatan tanah ni berlaku dalam tempoh yang panjang tadi kita belajar. Air akan masuk ke dalam tanah. Tarikan graviti, kalau tak ada tarikan graviti dia tak berlaku juga. Tarikan graviti menyebabkan tanah itu akan bergerak daripada kedudukan asal. Asal dekat sini ada air longgar sikit, dia akan bergerak sikit. Okey. Daripada kedudukan asal dia dah berubah. Baik, tanah runtuh. Yang ini lebih besar. Tanah runtuh dan aliran lumpur giat berlaku di kawasan yang bercerun curam. Okey. Kurang letupan serta hujan lebat. So kebanyakannya faktor ni lebih kurang samalah, kesokatan ke tanah runtuh ke lebih kurang sama. Okey. Tanah ataupun lumpur akan bergerak dengan cepat menuruni cerun, alur atau lurah dan dimendapkan di kaki bukit. Okey, dimendapkan di kaki bukit tu maksudnya dia akan terkumpul dekat bawah. Okey. Okey, pelajar, saya nak minta pelajar respon. Okay. Namakan jenis gerakan jisim berikut. Okey, silakan boleh jawab. Angkat tangan. Dan jawab soalan ni. Yang pertama, siapa nak cuba? Saya. Okey, okay, Kuratul Aini. Silakan. Kesokatan tanah. Okey, yang pertama kesokatan tanah, betul? Okey, bagus. Dah ingatlah tu. Dua. Silakan. Okey, sila. Yang kedua, aliran lumpur. Aliran lumpur. Okey, sebelum dan selepas kita nampak ada perubahan kat situ. Dan ketiga. Okay. Saya cikgu. Ya, Danushan. Tanah runtuh. Tanah runtuh. Okey, pelajar kita dah boleh ingat dan boleh faham apa gerakan jisim. Okey. Okay. Okey, seterusnya kesan aliran lumpur ataupun tanah runtuh kepada manusia, dia ada dua, kepada manusia dan alam sekitar. Ini kita tengok kepada manusia dulu. Dapat mengorbankan nyawa, mungkin tertimbus, memusnahkan harta benda, kereta ke rumah ke ataupun infrastruktur jalan raya, talian elektrik, menjejaskan aktiviti manusia. Orang tak boleh pergi kerja. Contoh, kesesakan lalu lintas bila jalan tu dah tertimbus. Mungkin kereta susun lah, tak boleh nak pergi tak lalu kan. Kesesakan lalu lintas berlaku. Kemusnahan tanaman, mungkin kat situ ada ladang kelapa sawit, musnahlah tanaman kelapa sawit tu. Okey, kepada alam sekitar, kepupusan flora fauna, kemusnahan habitat flora fauna. Biasanya pelajar akan jawab empat perkara ni sekalilah serangkai. Perubahan landscape dan pencemaran air. Okey, kita pergi yang 8.5 ni, yang terakhir untuk kita belajar hari ini. Langkah-langkah mengurangkan risiko berlakunya gerakan jisim. Yang pertama, kita tanam tanaman tutup bumi. Okey, saya bagi contoh kat situ pokok bidilia lah. Contoh lain ialah rumput boleh, kekacang boleh, untuk menstabilkan cerun. Okey, yang kedua, teres. Buat dalam bentuk teres macam ni supaya cerun dia jadi kurang. Kurang kecerunan menyebabkan tanah runtuh tidak berlaku. Okey. So saya laju kat sini ya. Pelajar boleh nampak gambar pun dah boleh. Okey, saya nak tanya juga kat sini. Malaysia ada tak buat tak bentuk teres macam ni? Aha, ada tak? Siapa nak jawab? Saya, cikgu. Sila, Nadia. Okey. Okay. Ada dekat Cameron Highland. Ah, pandai. Okey, Cameron Highland ada, tapi tanaman bukan padi lah. Tanam apa? Strawberry. Strawberry, betul. Teh. Mesti suka strawberry ni kan. Okey. Ingat strawberry. Okey. Okay. Membina gabion ataupun benteng. Itu contoh gabion lah. Gambar ada kat situ. Gabion ni ialah susunan batu-bata. Batu-batu yang disusun dalam jaring dawai. Okey. Gabion boleh menghalang tanah runtuh daripada memasuki jalan raya. Okey. Yang keempat, sungkupan plastik. Mungkin pelajar pun pernah tengok lah. Letak plastik tu tak nak bagi air masuk ke dalam tanah bila hujan. So, dia kuranglah pergerakan jisim. Okey. Yang ini ada sistem peparitan. Ada longkang kat situ. Jadi, bila air hujan jatuh kat kawasan tersebut, dia akan masuk ke dalam tanah dan keluar. Jadi, air tidak bertakung. Okey. Yang keenam, penyiminan cerun. Maksudnya, dia simin permukaan tanah tu supaya air tak masuk ke dalam tanah juga, menyusup ke dalam tanah
dan berkumpul menyebabkan tanah itu lebih stabil. Okey, kita pergi. Ada lagi dua. Kempen kesedaran. Okay, kempen kesedaran alam sekitar ini ialah boleh dibuat oleh agensi-agensi kerajaan lah. Okay, untuk sedarkan masyarakat tentang pentingnya pengurusan penjagaan cerun. Melalui pelbagai cara, iaitu media massa, ceramah dan sebagainya. Contoh kempen oleh Jabatan Kerja Raya dan Jabatan Alam Sekitar. Akhir sekali, penguatkuasaan undang-undang. Okey, tengok gambar tu, kena tangkap kan? Kalau menceroboh ke, meneroka tanpa dibenarkan. Okey, dia ada pelaksanaan melalui laporan penilaian kesan kepada alam sekeliling atau EIA ataupun melalui Akta Alam Sekeliling 1974, Pindaan 2012. Okey. Contoh denda RM5,000 atau penjara lah 6 bulan jika didapati bersalah. Okey. Baik. Okey, cikgu. Maknanya isu ni memang cukup-cukup dititik beratkan lah. Tapi ya, cikgu, kalau kita tengok di Pahang terutamanya cikgu ya, telah dibuat penanaman semula. Betul. Banyak tempat yang buat. Banyak tempat buat cikgu. Maknanya dibuat untuk kita kembalikan, orang kata mengukuhkan kembali tanah-tanah terutamanya di cerun-cerun cikgu ya. Dan selepas ini kita nak cuba untuk menjawab soalan-soalan yang ada bersama dengan kita pada hari ini. Dan murid-murid macam mana boleh eh? Lepas ni kita nak jawab soalan. Tapi sebelum tu, apa kata cikgu kita berehat seketika? Boleh. Baik, murid-murid di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, kembali dalam Sukses SPM 2021. Seronoknya kalau dapat rumah dekat tepi sungai, cikgu ya. Betul. Dapat pula dekat atas bukit. Tapi risikonya tinggi juga, cikgu ya. Sebab bila mana aliran air berdekatan dengan rumah kita, tanah menjadi lembap dan mungkin boleh jadi menyebabkan keruntuhan tanah dekat situ. Dan cepat bila, faham. Bila kita tengok dekat atas bukit ni cikgu, alamak seronoknya. Tengok betul, dia punya view. Bukan main syok sekali tapi cikgu. Tapi tak boleh tidur, Man. Tak boleh tidur Tak boleh tidur. Alamak. Malam risau. Kalau hujan, memang akan risau. Sebab ada tanda-tanda dia cikgu Betul. Itulah yang akan berlaku. Tanah runtuh mungkin. Ataupun pagar rumah kita pun mungkin tak boleh tutup. Sebab kesultan berlaku kan. Itu tanda-tanda awal lah biasanya. Maknanya tiba-tiba tengok pagar rumah kita dah sengit tu. Alamak, ini ada tanda-tanda ni. Tanda-tanda awal. Macam tu. Saya nak batalkan lah cita-cita saya tu. Okey cikgu. Jadi murid-murid kita pun rasanya dah faham dengan apa yang cikgu terangkan sebentar tadi. Dan murid-murid kita pun dah bersedia dah. Kita nak tengok sama ada mereka ni memahami dengan baik sekali soalan apa yang cikgu ajar tadi. Kita nak tanya soalan. Boleh cikgu? Okey, boleh. Okey. Jadi murid-murid. Okey. Boleh ya? Boleh? Baik. Okey, jom cikgu. Okey. Tengok soalan. Biasanya, Man, soalan geografi SPM, kalau untuk tajuk gerakan jisim ni, banyak kepada soalan kertas satu lah. Dan dia lebih kepada kalau kertas dua, soalan struktur. Okay, pelajar pun dah tahu apa maksud soalan struktur. Ada juga soalan esei mungkin. Tapi lebih kepada objektif dan struktur biasanya. Okay. Okay, kita tengok soalan yang pertama. Kombinasi mana yang benar tentang jenis gerakan jisim dan kadar pergerakan jisim? Dah belajar tadi kan? Okay. Adakah A, kesultan tanah? Ataupun B, aliran lumpur? C, gelansar tanah? Atau gelonsoran tanah? Okey. Cikgu nak pilih siapa, cikgu? Kali ini saya volunteer dulu. Siapa nak? Siapa nak cuba? Cepat. Alright. Alia. Aliasa, okay, silakan. Alisa. Alisa. Alright. Jawapan dia D. Gelonsoran tanah. Gelonsoran. Sebab apa? Sebab apa? Gelonsoran tanah dia kata cepat, betul? Cepat kan, dia jatuh, dia runtuh dengan cepat. Okey, tengok jawapan dia betul ke salah? Okey, betul. Betul dia. Hebat. Okey, yang kedua. Proses gerakan jisim berikut merujuk kepada tengok ayat dia, kena baca dia punya keterangan di atas. Pergerakan cepat, tanah dimendapkan di kaki cerun. Kata kunci kat sini ialah dimendapkan. Saya nak pilih Syahmina. Boleh Syahmina jawab soalan ni? Silakan. Jawapan
Jawapan dia A, aliran lumpur. Aliran lumpur, bagus. Ha, tengok. Okey, jawapan dia A, betul. Okey. Okay. Soalan ketiga. Faktor utama pergerakan aliran lumpur adalah apa sebab dia? Apa faktor utama? Aliran lumpur ya. Okey. Okey, siapa nak cuba? Danushan, boleh Danushan? Boleh, cikgu. Okey. Jawapan dia C. C, taburan hujan yang lebat. Okey, aliran lumpur dia ada kaitan dengan air. Mm-hmm. So pelajar ni boleh relate hujan lebat itulah air je. Okey, jadi jawapan dia betul C. Mm-hmm. Ha, betul. Saya pun dah keliru. Nampak? Faktor utama menggerakkan aliran lumpur. Jawapan sebenarnya C eh. Sorry. Oh. Ya, saya tanda tadi. C. Sorry, okay. Dia dah salah. Dia salah tempat dah. Dia salah tempat B tu. Mm-hmm. Jawapannya adalah taburan hujan yang lebat. Okey, jawapan sebenarnya C. Betul. Danusha dah betul. Baik. Okay. Ha, ni bukan salah Danusha. Salah slide. Okey, cikgu. Okay. Bagaimanakah kegiatan manusia boleh menyebabkan berlakunya tanah runtuh? Okey. Yang ni siapa nak jawab? Alright. Saya cikgu. Okey, sila. Kau Ratu Aini. Jawapan dia C. Jawapan dia C. Pembalakan di kawasan lereng bukit. Betul. Okey. Betul C. Yang ini betul lah. Dia tak berlaku pergerakan lagi cikgu. Ya. Tadi ada bergerak ke B pula. Dia pun mesra kita juga. Okey. Okey. Apakah kaedah yang paling sesuai untuk mengurangkan kejadian gerakan jisim di kawasan pertanian? Okey, kata kunci kat sini, kaedah di kawasan pertanian. Ada pertanian kat situ. So, jawapan dia, okey, saya bagi je lah terus. Teres bukit. Tadi teres kan kita bukit. Tanam teh, tanam padi di lereng-lereng bukit. Strawberry, betul. Okey. Okey. Ini yang penting. Soalan struktur. Soalan struktur ni kerap keluar dalam exam, dalam SPM. Okey. Jenis gerakan jisim yang menyebabkan berlakunya kejadian dalam foto 1 di atas adalah okey. Siapa tak sebut lagi? Nadia. Jawapan dia tanah runtuh. Tanah runtuh. Kenapa? Kita boleh tengoklah gambar tu kan. Tanah tu menuruni cerun dan kena dekat lebuh raya. Okey, jawapan dia tanah runtuh. Okey, tips untuk soalan begini, soalan struktur begini, pelajar jangan tulis lebih dari satu. Kena tulis betul-betul tepat satu je. Sekiranya tulis dua, kan, mungkin salah satu, katalah dia tulis kesoktan dan tanah runtuh. Kesoktan tu salah. Jadi dua-dua salah. Alamak. Jadi rugilah. Rugi. Okey, pelajar kena tulis yang paling tepat sahaja satu. Sebab dia satu markah. Okey. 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 Ni bentuk soalan yang kedua. Bentuk soalan yang kedua ni saya letak 1, 2, 3. Dia ada cara jawab yang berbeza ya. Senaraikan faktor mempengaruhi gerakan jisim pada foto 1 tadi di atas. Okey, foto 1 tadi 3 markah. Okey, macam mana kita nak jawab? Faktor apa? Kita boleh buat kat sini point-point sahaja. Siapa nak bagi? Silakan. Jawapan? Aha. Bagi cikgu. Silakan. Michelle. Okey, sila. Ketinggian cerun. Ketinggian cerun. Saya tak sempat buka lagi jawapan. Siapa lagi nak tambah? Saya nak cuba. Boleh? Nadia. Kurang letupan tumbuhan. Kurang letupan tumbuhan. Pokok kurang. Okey, kita tengok. Betul tak? Kita buka dua je. Itu Nadia jawab tadi. Betul? Cerun curam. Hujan lebat. Danushan jawab apa tadi? Danushan. Danushan ada jawab tadi kan? Jawapan dia satu. Ketinggian cerun. Ketinggian cerun. Maksudnya cerun curam. Okey. Cikgu, saya nak cuba satu boleh cikgu? Boleh. Ada lagi jawapan ni bawah ni. Okay, pembinaan cuba. Lebuh raya cikgu. Betul. Ada kaitan pandai. Tak? Okey. Macam Aiman cakap tadi, walaupun dia bagi tiga tempat kosong, tapi kalau soalan tu tiga markah, kita boleh bagi lebih. Oh, yang ni boleh? Boleh. Yang macam ni boleh. Okey. Rugilah kalau contoh. Dua tu salah. Contoh. So, kalau kita tak bagi lebih, kita dapat dua markah saja. Oh, rugi. Kita dapat peluang pembalakan mungkin ataupun pembinaan jalan raya. Oh. Macam skema, dah tahu ke? Macam boleh tahu ni cikgu ya. Okey. Baik, soalan ketiga. Boleh ya, saya teruskan? Silakan. Jelaskan kesan kejadian gerakan jisim terhadap manusia. Okey, ada perkataan kata tugas kat situ, jelaskan. Okey, jelaskan. Soalan ni biasanya empat markah biasanya. Okey. Kesan. Okay. Dan dia bagi ruang panjang macam ni. Macam tadi ada 1, 2, 3 huruf Roman kan? Ini ada ruang panjang. So, cara jawab dia, saya nasihatkan, jawab dia bentuk esei. Bentuk ayat. Kena buat ayat. Tadi boleh buat point. Okay.
Kesan tanah runtuh terhadap manusia antaranya menyebabkan yang warna gelap ni, warna hitam ni, sebelum warna merah ni, saya panggil dia salam. Kita kena bagi dulu salam. Bagi salam dulu. Sebelum kita jawab. Nak masuk rumah orang kena bagi salam dulu. Okey. Okey. Bagi salam dulu, baru masuk isi. Warna merah tu ialah fakta dia. Kemusnahan harta benda. Fakta kan? Okey, faktor dia. Apa? Kesan dia ialah kemusnahan harta benda. Kita nak sambung. Huraian. Sebab jelaskan. Bila ada jelaskan, ada huraian sepatutnya. Okey. Ataupun kita boleh tambah penanda wacana. Fakta kedua, boleh mengancam nyawa akibat tertimbus oleh tanah. Mengancam nyawa tu fakta kepada manusia. Tengoklah kata kunci dia, jelaskan terhadap manusia. Jangan letak alam sekitar. Dia dah kontrol lah kat sini. Manusia saja. Okey. Jadi mengancam nyawa, kenapa mengancam nyawa? Akibat tertimbus oleh tanah. Okey. Kesan lain seperti kesesakan lalu lintas kerana jalan raya terhalang oleh timbunan tanah. Baik. Katalah pelajar tak nak buat dalam bentuk ayat. Okey. Okey, kalau dia berada di soalan struktur, 4 markah, pelajar boleh tulis kemusnahan harta benda, poin seterusnya mengancam nyawa, poin seterusnya kesesakan lalu lintas. Tapi dapat 3 jelah. Oh, kenapa 3 pula cikgu? Huraian tak ada. Oh, kena tambahlah. Okey. Macam saya buat ni dah ada huraian kan? So, lebih selamat kalau soalan nak jelaskan 4 markah dalam bentuk panjang macam ni, biar ada fakta huraian. Kalau saya tambah kesan dia cikgu, berlakulah pencemaran air. Ada kena-mengena tak cikgu? Ada. Bila tanah runtuh ni, gerakan jisim ni tanah runtuh ataupun banjir lumpur kan, masuk dalam sungai, memang berlaku pencemaran air lah. Okey. Boleh tambah sebagai isi seterusnya. Baik, cikgu. Kena kontrol lah. Soalan 4 markah, pelajar tulis sampai 8 markah. Rugilah masa. Oh, betul. Rugi masa. Okey. Baik, cikgu. Bagus. Okey, ini 4 markah. Okey. Soalan keempat. Mengapa aliran lumpur terjadi? Kata kunci mengapa. Mengapa tu faktor ataupun proses dia. Okey. Okey. Aliran lumpur terjadi apabila lapisan tanah yang longgar bercampur dengan air hujan. Tanah longgar, ada air hujan. Semasa hujan lebat, fakta kat situ ialah hujan lebat. Aliran lumpur giat berlaku di kawasan bercerun curam atau kawasan tu kurang litupan tumbuhan akibat pembalakan. Nak tulis pembalakan boleh, pertanian boleh, apa sajalah aktiviti manusia. Tarikan graviti menyebabkan lumpur bergerak dengan cepat menuruni cerun dan dimendapkan di kaki bukit. Okey. Ni sebagai ayat dipanjangkan sikit. Kalau nak tulis poin pun boleh. Tapi rugilah tulis poin. Dia tak ada huraian kan? Betul. Okey. Ni pun 4 markah. Okey. Ni contoh soalan esei. Boleh pelajar? Boleh. Soalan esei kena tulis macam mana pelajar? Boleh respon. Buat poin ke tulis ayat panjang? Ni pelajar bagi semalam. Ayat panjang. Okey. Kena sentiasa tulis ayat panjang. Sebab soalan esei biasa bernilai 6 markah. Oi, lagi banyak. Esei biasa 6 markah. Baik, soalan 1. Terangkan kesan gerakan jisim terhadap manusia dan alam sekitar. Okey, ayat dia panjang sikit kan? Okey, kesan ini salam. Sampai sini ialah ni salam. Kemusnahan harta benda. Okey, tadi kita belajar yang sebelum tadi. Manusia dan alam sekitar, manusia saja, ni alam sekitar sekali. So jangan tak tulislah alam sekitar, sepatutnya kena tulislah. Okey, macam ni contohnya mengancam nyawa manusia, kemusnahan harta benda manusia. Kan, mana alam sekitar? Memusnahkan habitat flora dan fauna. Itu kaitan dengan alam sekitar. Betul. Dan spesies flora dan fauna terjejas. Ataupun pencemaran air, macam air macam cakap tadi kan? Ada kat situ. Okey. Cemaran air dia masuk kepada alam sekitar. Okey, cikgu. Maknanya kalau kita buat esei ni cikgu, dia sebaiknya kita buat dalam bentuk ayat cikgu eh? Sebaiknya bentuk ayat. Sebab dia ada terangkan. Bila terangkan maksudnya bagi fakta kena teranglah sikit. Okey, baik cikgu. Yang ni di antara soalan yang kita kena jaga betul sebab markahnya banyak. Okey, baik cikgu, kita nak sambung lagi dengan soalan-soalan berikutnya. Tapi sebelum tu kita berehat seketika boleh cikgu? Okey. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini.
Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Hari ini kita belajar dalam subjek geografi, gerakan jisim juga ya. Betul. Dan kita nak tengok lagi apa soalan-soalan yang bakal dijawab oleh murid-murid kita ketika SPM nanti. Okey cikgu, tadi kita dah jawab esei, kita dah dapat 6 markah. Soalan yang cukup besar markah. Dan ni ada soalan yang besar lagi markah dah cikgu. 6 markah juga. 6 markah juga. Okey, okay, boleh kita cuba cikgu? Okey, sebelum tu, kemungkinan soalan 8 markah pun ada. Oh. Okey, setakat ni tahun 2020, SPM tahun lepas ada soalan 8 markah. Okey. Jadi so kita kena faham, mungkin soalan esei ni ada soalan sampai 8 markah. Tapi biasanya 6 lah. Okey, pelajar kena tahulah bila 6 markah confirm jawapan kena panjang. Ada fakta, ada huraian dan ada contoh. Kita tengok kat sini, kata tugas dia bagaimanakah? Bagaimanakah tu maksudnya dia minta kita bagi penerangan. Langkah yang sesuai bagi mengurangkan berlakunya tanah runtuh di Malaysia. Macam mana kita nak kurangkan berlakunya tanah runtuh? Kita tahu tanah runtuh sentiasa berlaku di hujung tahun kan? Macam mana nak kurangkan? Itu dia nak tanya. Jadi dia nak idea pelajar. Okey. Okey, pelajar kena tulis secara panjanglah, detail lah. Fakta, huraian dan contoh. Okey. Tengok jawapan dia, contoh jawapan. Baik, langkah mengurangkan tanah runtuh di Malaysia antaranya, okey ni kita panggil apa tadi? Sampai sini. Salam. Salam. Kita ada salam dulu. Jangan terus terjah je. Kita salam dulu. Okey. Menerusi penguatkuasaan undang-undang alam sekitar, kalau letak penguatkuasaan undang-undang saja pun dah betul. Tapi bila dia tanya pasal tanah runtuh tentang alam sekitar, sebaiknya tulislah alam sekitar dengan mengenakan denda yang berat. Kalau ada contoh denda berat tu RM5,000 ke, letak tak apa. Tapi kalau tak ingat, tak tahu, bukan nak boleh reka kan? Tak boleh reka. So kita letak denda yang berat atau penjara. Melalui apa? Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Ini kena ingatlah. Salah satu akta ialah Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Okay, jadi kita ada rangkaian jawapan. Fakta, ada huraian kena denda ni dan ada contoh akta. So ada tiga lengkap lah. Dapat tiga markah kat sini. Okey. Selain itu, okey, guna penanda wacana, kita nak pergi kepada fakta kedua. Mengadakan kempen kesedaran alam sekitar. Ni fakta, kempen kesedaran alam sekitar. Saya ada formula ni nak ingat. Okey, nanti saya jelas formula dia. Kempen alam sekitar melalui media massa seperti tanam pokok. Kempen dekat media massa, jom tanam pokok, tanam 100 juta pokok. Okay, yang kerajaan kita war-warkan beberapa bulan lepas ada ya. Sepenuh hari bumi oleh Jabatan Alam Sekitar ataupun JAS. Okey. Yang saya kata saya reka satu nak mudah ingat. PAS. PAS tu maksudnya pendidikan alam sekitar. Pendidikan alam sekitar. KAS, kempen alam sekitar. KUU, kuatkuasa undang-undang. KUU. Boleh tambah satu lagi, R&D. Okey, pelajar boleh catatlah. Okey. Pendidikan alam sekitar, kempen kesedaran alam sekitar, penguatkuasaan undang-undang dan R&D. Kalau langkah ingat empat tu. PAS, KAS, PUU dan KUU, R&D. PAS, KAS, KUU, R&D. Hafallah yang tu. Okey. Ha, jangan pula tulis jawapan nanti PAS, KAS tu. Tak boleh lah. Kena sambunglah ayat dia. Okey. Seterusnya boleh tambah lagi. Mungkin tak cukup 6 kan. Tambah lagi membina teres di kawasan pertanian. Seperti di Cameron Highland. Memasang gabion untuk mengelakkan tanah memasuki jalan. Seperti di Lebuh Raya, Utara Selatan. Dan menanam tanaman tutup bumi di kawasan Cerun. Di sepanjang jalan raya contohlah. Okey, ada contoh, ada fakta, ada huraian. Jadi lengkaplah jawapan kita. Dia akan tengok, oh lengkap. Dapatlah 6 markah. Okey. Okey, cikgu. Boleh. Yang ni kira lengkap lah ni cikgu ya. Ya, ini jawapan yang lengkap lah. Dia kena ada poin dan dia kena ada dia kena penerangan. Ada poin, fakta dia panggil. Pelajar boleh tulis contoh ha. Katalah pelajar tulis kuat kuasa undang-undang. Yang kedua, pelajar tulis kempen kesedaran alam sekitar.
Yang ketiga, membina teres. Dah ada tiga fakta kan? Tapi dia akan bagi cuma mungkin dua markah saja sebab dia tak hurai. Okey, okay. Dia tak hurai. Tapi cikgu, saya yalah orang kata nak kaya cepat cikgu. Ya. Bila saya nak kaya cepat ni cikgu, saya nak potong habis balak-balak yang ada dekat dalam hutan tu. Jadi saya nak tanya Danushan. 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 Saya nak pergi potong balak-balak dekat dalam hutan sana tu. Sebab apa? Saya nak mengaut keuntungan yang tinggi. Tak payah bayarlah lesen-lesen ni. Susah. Tapi kita nak tanya Danushan sebagai mungkin suatu hari nanti jadi orang kata apa, ketua kampung ataupun YB ke suatu hari nanti kan. Jadi Danushan, apakah orang kata kesan daripada apa yang saya buat ni Danushan? Silakan. Boleh tak? Danushan, boleh? Boleh eh? Boleh. Okey, silakan Danushan. Kesan yang dihadapi oleh flora dan fauna, kemusnahan habitat flora dan fauna, kemusnahan jenis flora dan fauna. Lepas tu boleh berlaku kecurunan lah. Tanah runtuh lah. Tanah runtuh yang kita belajar hari ni boleh berlaku. Okey, baik. Maknanya tindakan orang kata apa, segelintir individu yang orang kata pentingkan diri sendiri ni menyebabkan kemusnahan kepada banyak benda, bukan setakat manusia, malah habitat-habitat di tempat lain. Baik, dan kita nak ucapkan jutaan terima kasih lah kepada Cikgu Kamar dan juga saya. Murid-murid kita yang sporting pada hari ni dapat menjawab semua soalan yang diajukan, dan ada rezeki kita jumpa lagi Cikgu. Jadi stay safe, stay at home, murid-murid jangan ke mana-mana. Kalau tengok ada berlaku gerakan tu, bukan sebab gempa bumi tau, sebab mak kita yang kejut kita untuk solat subuh. Okey, baik murid-murid, kita jumpa lagi. Sukses SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.